Baik, bercakap tentang keselamatan ini, kita tahu sejak Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat dilaksana. Perintah Kawalan Pergerakan dilaksana pada 18 Mac lalu. Banyak syarikat dan juga um, organisasi mengubah suai operasi uh, mereka bagi memastikan uh, keselamatan pelanggan dan juga uh, warga kerja mereka sendiri tidak tercuali tenaga nasional berhad jadi untuk berbicara bagaimana agaknya uh, SOP baharu yang dilaksanakan oleh TNB untuk diubah suai disesuaikan dengan perintah kawalan pergerakan bersyarat ini kita ada di studio ketua pegawai eksekutif retail uh, tenaga nasional berhad tuan insinyur Megat jalaluddin Megat Hassan. assalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat pagi. Seingat berbaju selamat di Melayu, raya. Selamat Hari raya sebab pakai baju Melayu. Macam tuan Megat yang tuan rumah di sini sebab kami Gat, tak baju pakai baju Melayu. Kita pakai macam tu. So, terima kasih kerana menerima Tenaga selamat. Nasional okay. pada pagi ini. Okay. Sama-sama. sama juga kepada penonton setia. Selamat pagi Malaysia. Ya, terima okay. kasih. Baik, uh, tuan terus saja bercerita mengenai SOP uh, baharu yang dilaksanakan okay. oleh TNB sepanjang tempoh PKP ini. Uh, pada permulaan uh, PKP dilaksanakan uh, TMB mengambil beberapa langkah uh, untuk membantu uh, memutuskan rantaian uh, COVID-19 ini ya. So antara tindakan yang kita ambil adalah kita menutup uh, kedai tenaga 125 buah kedai tenaga di seluruh negara uh -huh. dan kita juga memberhentikan sementara Uh, operasi bacaan jangka di tapak. Mm hmm. Dan ini kita buat untuk uh, menjaga keselamatan pelanggan mm -hmm. uh, dan juga warga kerja tenaga nasional. Yeah. Mm hmm. Uh, pada waktu yang sama juga uh, kita uh, memastikan bekalan elektrik sentiasa berterusan. Mm hmm. Uh, kerana ramai uh, di kalangan kita akan tinggal di rumah dan uh, sebahagian daripada kita juga akan bekerja di rumah uh -huh. di mana uh, pembekalan elektrik merupakan satu perkara yang penting kalau kita berada di rumah dan bekerja daripada rumah uh -huh. dan uh, pasukan uh, teknikal kita juga bersedia uh, 24 jam uh, untuk memastikan bekalan berterusan terutama di tempat-tempat uh, kritikal lah, uh -huh. seperti uh, hospital, uh, pusat kuarantin uh, dan sebagainya uh -huh. jadi uh, Alhamdulillah uh, kita mendapati bahawa uh, ...kita dapat memberikan bekalan yang berterusan... Uh, ...gangguan bekalan pada tahap yang minima... Uh, ...semasa PKP ini. Dan uh, kita juga membuka... Uh, ...24 jam uh, hubungan untuk pengguna... ...atau pelanggan uh, menghubungi tenaga nasional... Uh, ...melalui talian K-Line uh, 15454. So itu dari sudut permulaan uh, PKP. Dan uh, apabila... Uh, keadaan uh, bertambah baik uh, yang mana uh, PKP bersyarat diumumkan oleh kerajaan uh, kita mengambil keputusan untuk uh, membuka uh, operasi kita secara berperingkat uh, jadi kita telah pun uh, membuka uh, lebih kurang 92 kedai tenaga uh, di 9 negeri negeri-negeri uh, yang terbabit ialah di uh, Uh, utara, uh, Perlis, Kedah, Perak, Pulau Penang uh, di Timur, uh, Kelantan, uh, Terengganu dan Pahang dan juga di Selatan, uh, Melaka dan Johor di mana negeri-negeri ini diklasifikasikan sebagai zon uh, hijau ataupun uh, zon kuning bermakna tahap uh, Covid itu uh, telah amat berkurangan uh, dan uh, semasa kita nak buka operasi hmm. ini kita membuat persiapan uh, supaya kita mematuhi uh, SOP yang di mm -hmm. diunjurkan oleh uh, kerajaan Malaysia. Yeah. So antara lain uh, kita pastikan di kedai tenaga mm -hmm. uh, amalan penjarakan sosial betul uh, di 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 dibuat mm -hmm. uh, pelanggan dan juga anggota kerja memakai face mask. Mm -hmm. uh, kita juga sediakan hand sanitizer mm -hmm. uh, kepada pelanggan-pelanggan yang hadir. Uh, selain daripada itu juga kita adakan uh, pemeriksaan suhu badan uh -uh. Uh, kepada semua pelanggan yang hadir dan kita minta juga pelanggan kita register uh -uh. Uh, sebagai contact tracing sekiranya apa-apa uh, berlaku kemudian nantilah. Uh -uh. So, ini, ini antara SOP yang kita laksanakan uh, untuk memastikan uh, kita beroperasi dengan norma baru uh -huh. seperti yang kita selalu sebut Bisa. dan untuk memastikan keselamatan pelanggan dan juga warga kerja tenaga uh -huh. nasional. So itu merupakan uh, sebahagian daripada apa yang kita telah buat. Uh -huh. Dan kita juga telah memulakan operasi bacaan meter di tapak. Uh -huh. Bagi negeri-negeri negeri yang saya sebutkan uh -huh. tadi dan uh, kita punya pembaca jaga, meter reader kita juga pengikut SOP. Uh -huh. uh, dibekalkan dengan uh, face, face mask, mask. Uh, sanitizer dan sebagainya uh -huh. uh, supaya uh, keselamatan masyarakat mm. uh, kita kita Terjagalah. jaga bersama lah mm. so ini merupakan sebahagian daripada SOP uh, tenaga nasional pada masa ini mm. baik uh, tuan sepanjang tempoh pkp saya yakin kita ada dua keadaan di mana terdapatnya peningkatan dalam penggunaan elektrik dan juga pengurangan peningkatan apabila semua orang berada di rumah mm. jadi buka aircon 4 jam mm. tv lampu dan semuanya dan pengurangan mungkin kepada sektor perniagaan ataupun pejabat yang tidak ada pekerja datang jadi sejauh mana jumlah uh, peratusan peningkatan dan juga pengurangan elektrik sepanjang tempoh PKP. Uh -huh. uh, tepat sekali unjuran yang yang disebutkan. Uh, memangnya secara logik kita uh. akan nampak uh, perkara itu. Mhm. Uh, so kalau kita lihat dari sudut sektor kediaman, uh, yang seperti yang sebut uh, ramai yang akan tinggal di rumah uh, dan sebagian bekerja daripada rumah. anak-anak uh, juga ada di rumah. Eh uh, so memanglah ada peningkatan dari sudut penggunaan dan daripada itu juga kita dapati kita juga uh, mengharungi bulan Ramadan. Jadi aktiviti-aktiviti di rumah pun bertambah uh, dengan memasak dan sebagainya. Dan apabila kita lihat uh, analisa yang kita buat untuk sektor uh, kediaman ini uh, kita mendapati uh, secara keseluruhan kita dapati penggunaan meningkat hmm. sebanyak antara 20 hingga 50% hmm. bagi sektor hmm. kediaman. kediaman. Hmm. Di sebaliknya, bagi sektor komersial dan industri hmm. disebabkan oleh MCO sebahagian daripada kilang-kilang tidak operasi cuma yang essential services saja dibenarkan oleh hmm. kerajaan dan kita mendapati bahawa Uh, pengurangan sektor uh, penggunaan di sektor komersial dan industri hmm. uh, lebih kurang antara 30 hingga 50%. Hmm. So, secara keseluruhan, hmm. bila kita campurkan domestik, hmm. komersial, industri hmm. Hmm. secara puratanya keseluruhan penggunaan sebenarnya menurun hmm. uh, lebih kurang 25 hingga hmm. 30%. Hmm. Itulah demografi yang ada hmm. sekarang ini Betul. dan uh, dalam seminggu dua ni kita dapati bahawa terdapat sedikit peningkatan. Lah. Mm hmm. Ha, kena yeah. banyak uh, komersial dan industri ya? start bermula operasi. Mm -hmm. Baik, tadi uh, tuan ada nyatakan mengenai bahawa sepanjang uh, tempoh PKP sebelum ini bacaan meter dan juga penyerahan bil kepada hampir 9 juta pelanggan TNB uh, dihentikan buat sementara waktu. Tapi uh, kehadiran tuan juga sekarang ini tepat pada masanya sebab sejak uh, beberapa hari ini ramai uh, berkata-kata mengenai uh, bil elektrik ini. Jadi penyerahan perlu lakukan uh, kerana difahamkan ini yang tular di media sosial bahawa bil pertama akan datang uh, tidak lama lagi dan juga pelarasan akan dibuat bagaimana agaknya uh, perkara itu dilakukan oleh pihak TNB? Tuan? Uh, semasa uh, PKP dilaksanakan uh, seperti yang setiap malam kita menghentikan sementara bacaan di tapak uh -huh. jadi pengguna tidak menerima bil berdasarkan uh, bacaan uh -huh. di tapak. Uh, bagaimanapun uh, TNB mengeluarkan bil anggaran. Uh -huh. uh, bil anggaran ini kita guna penggunaan bulan sebelumnya Oh. maksudnya bulan februari lah. Mm -mm. So kalau dia guna februari uh, 300 kilowatt hour mm -hmm. uh, dan ada ringgitnya kita mm -hmm. guna amount yang sama. Oh okay. uh, Untuk semasa tempoh uh, bil anggaran ini. Mm -hmm. Maksudnya dua bulan yang lepaslah. Mm -hmm. March April dan sebagian daripada ini. Mm -hmm tujuan kita keluarkan bil anggaran ni supaya customer nanti pelanggan kita tak terkejut nanti tiba-tiba yeah. banyak dapat banyak uh. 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 jadi apabila adanya bil anggaran ini dan kita uh, paparkan bil anggaran ini di uh, di portal Tenaga Nasional mm -hmm. dan juga di uh, my TMB app supaya customer boleh tengok mm -hmm. dan customer juga boleh buat pembayaran semasa mm -hmm. semasa PKP mm -hmm. berdasarkan pada bil anggaran. Mm -hmm. uh, jadi sejak 15 bulan 5 itu kita mm -hmm. telah mulakan uh, operasi bacaan jangka di tapak. Mm -hmm. uh, jadi apabila kita dapat bacaan jangka di tapak, mm -hmm. kita dapatlah bacaan meter yang sebenar mm -hmm. sepanjang tempoh PQP. Hmm. Uh, untuk itu kita perlu selaraskan hmm. antara bacaan sebenar dengan bil, -bil anggaran hmm. yang kita telah uh, kemukakan sebelum ini. Sejak bulan 3, 4 3 bulan 3 bulan uh. dan 4 uh. hmm. dan kita akan selaraskan uh, apabila terima bil yang sebenarnilah hmm. hmm. yang telah pun sebahagian daripada customer telah pun menerima, menerima bil yang sebenar. Hmm. Uh, hmm. Uh, jadi cara kaedah yang kita uh, gunakan hmm. ialah uh, ialah menggunakan keadaan apa yang kita panggil keadaan perurata. Mm -hmm. okay. Mungkin pelanggan ada sedikit kekeliruan berhubung dengan perkara lah. Mm -hmm. Apabila dia nampak bil sebenar dia dapat itu tiba-tiba tinggi. Mm -hmm. Jadi, uh, saya ingin uh, maklumkan di sini. Uh, bil yang tinggi ini uh, puncanya ada dua. Yang pertama, tempoh itu. Mm -hmm. mm. Tempoh itu tempoh yang agak lama, melebihi dua bulan. Mm -hmm. Jadi, akan nampaklah apa? Kenaikan. Kenaikan sebab tempoh yang lama dan lagi satu puncanya seperti yang sebut tadi lah sebab hmm. kita ada di rumah yeah. tentu saja penggunaan kita lebih daripada hmm. uh, kadar biasa hmm, sebab seisi keluarga guna yeah. elektrik. Hmm. Uh, jadi kita kena pastikan kita buat uh, prorata ini uh, uh. Uh, dan keadaan prorata ini uh, saya bagi contoh untuk, okay. untuk mudahkan uh, hmm. para pelanggan. Uh, uh -huh. uh, Katakanlah ada pengguna yang menerima uh, bil anggaran bulan Mac, mm -hmm. April, Mei mm -hmm. dan bulan Jun, bulan hadapan ini mm -hmm. dia akan menerima Base bil sebenar. sebenar. Mm -hmm. Katalah bacaan bil sebenar tu bila mm -hmm. kita ambil bacaan sebenar, penggunaan dia 1400 kWh. Mm -hmm. Jadi 1400 kWh ni sebagai contoh mm -hmm. adalah untuk 4 bulan. Mm -hmm. Jadi kaedah prorata ini mm -hmm. apa yang kita buat ialah kita bahagikan ya. 1400 ni dengan 4 bulan sebab ya. nak tahu penggunaan sebulan ya jadi 1400 bagi 4 ialah 350 kilowatt hour sebagai contoh ha jadi kita akan kirakan contoh ni 350 kilowatt hour ni kita akan darabkan mengikut band tarif yang sedia ada untuk setiap bulan Ha, mm -hmm. sebab dalam uh, domestik uh, tarif ini dia ada band. Mm -hmm. ha, penggunaan 200 yang pertama berapa uh, 200 ke 300 berapa sen mm -hmm. 300 uh, dan uh, mm -hmm. hingga 600 berapa sen mm -hmm. 600 dan ke atas berapa sen mm -hmm. dia ada band dia. Mm -hmm. Jadi apabila kita dapat setiap bulan kita darabkan mengikut bulanan. Mm -hmm. Jadi kita dapat setiap bulan dan kita akan campurkan untuk 4 bulan. Mm -hmm. so, dalam contoh ni kalau kita lihat kita dapatkan bulanan Uh, duit itu lebih kurang uh, ringgit dia RM102.80. Uh -huh. Uh, kita kali 4 untuk 4 bulan uh -huh. dapat RM411 uh, uh -huh. uh, dan beberapa persen. Uh. Uh, kalau kita tak guna prorata sebagai perbandingan, uh -huh. kalau kita terus uh, darab saja mengikut tarif band itu, uh -huh. jumlah dia akan jadi lebih tinggi. Uh -huh. Itu RM680. Yeah. Jadi inilah yang kita dapati daripada komen-komen maklum balas yeah. daripada media sosial yang uh, mengatakan TMB uh, akan darab terus, 1,400 dia terus oh. darab kepada band. Sebenarnya kita menggunakan keadaan yeah. peruratan yeah. dan keedah peruratan ini menjamin supaya tidak ada cas berlebihan kepada yeah. pelanggan-pelanggan tenaga nasional dan kaedah purata ini juga telah disemak dan juga disahkan oleh Suruhanjaya Tenaga uh. untuk TNB guna pakai uh. dan ia merupakan satu kaedah yang bukan saja TNB pakai tapi kaedah yang dipakai di seluruh negeri. Uh. Uh. Uh, jadi uh, saya uh, ingin uh. memberitahu pelanggan bahawa uh, selepas kita dapat uh, bacaan bulanan ini uh, setiap bulan uh. kita akan beri diskaun uh -huh. sebab uh. kerajaan telah pun umumkan Berdasarkan package langganan ekonomi ada diskaun kepada pengguna-pengguna domestik. Ya. Yeah. Uh, so kita akan bagi diskaun. Selepas itu pula kita tolak balik bil anggaran yang kita telah uh, uh, keluarkan sebelum ini. Uh, sebelum kita isu the final bill. Ya. Yeah. Maka okay, itulah proses yang, yang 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 kita lakukan. Kita lakukan. Uh, uh, dan uh, kita nak pastikan dan insya-Allah setakat ini kita memang pastikan. Hmm. Uh, pengguna mendapat bil yang yang tepat. Yeah. Dan tidak tidak ada charge berlebihan dan kita tidak ada intention mm -hmm. niat untuk berbuat Betul. demikian anyway yeah. Betul. itu itu yang itu yang penting baik Hmm, jadi kita harapkan agar penonton di rumah sudah fahamlah pengiraan menggunakan kaedah purata tersebut. Okey baik ada tu. Eh baik tuan, uh, Saya fahamkan uh, kita semua sudah maklum bahawa PKP ini ada banyak golongan yang terjejas. Mungkin daripada pihak TNB sendiri ada menyediakan kemudahan uh, kepada pengguna elektrik yang mungkin uh, terasa terkesan dengan peningkatan uh, bil elektrik apabila mereka berada di rumah. Jadi mungkin ada kemudahan daripada pihak TNB sendiri untuk golongan berkenaan. Um, dari sudut uh, bagaimana kita nak bantu pelanggan pelanggan-pelanggan uh, elektrik di di negara kita hmm. ni yang pertama ialah uh, kita bekerjasama dengan kerajaan untuk memberikan uh, diskaun discount kepada pelanggan-pelanggan kalau kita lihat sektor kediaman. Hmm. Uh, kerajaan umumkan uh, discount mengikut kadar-kadar tertentu. Uh -uh. 50%, 25%, 15% dan 2%. Ah uh, dan diskaun ini walaupun bagaimanapun diskaun ini uh, mensasarkan golongan B40 dan M40. Uh -uh. Uh -uh. Maksud yang dapat 50%, 25% tu 15% tu golongan B40 dan juga M40. Yang mana penggunaan elektrik dia kurang daripada 600 kWh. Uh -uh. Jadi ini sasaran utama diskaun Uh, yang dibuat oleh kerajaan walaupun begitu semua 7.5 juta pengguna domestik uh, mendapat diskaun. Yang selebihnya mendapat uh, 2% lah. Uh, dari sudut uh, komposisi uh, pelanggan kita, uh, 85% daripada 7.5 juta itu tergolong dalam uh, golongan B40 dan M40. Yang mana manfaatnya adalah kebanyakannya kepada golongan sasar ini. Uh, itu yang pertama. Baik. Selain daripada itu juga TMB eh uh, peka tentang keadaan luar biasa yang uh, yang pelanggan hadapi pada masa ini. Mm. Ini memang situasi yang kita tak pernah hadapi mm. dan uh, mm. kita telah memperkenalkan uh, apa yang kita panggil uh, easy uh, payment plan, payment uh, plan. Yeah. plan. Mm. Skim bayaran apa ni plan bayaran mudah. Mm. Uh, ini banyak syarikat buatlah. Eh mm. uh, sebelum uh, PKP mm. juga yang mana eh uh, bil yang tertunggak Hmm semasa PKP ini, kita memberi option kepada pelanggan untuk menjelaskannya secara ansuran mm hmm bulanan sehingga Disember 2020. Hmm. Okay. So sekiranya ada yang tertunggak, kita akan kata option kepada pelanggan selesaikan secara bulanan mm hmm sehingga 2020 mm hmm Disember 2020. Uh, pada waktu yang sama bayar bil semasa hmm. baik. Jadi ini dapat meringankan beban, beban kepada pengguna-penggunalah. Uh. Baik. So uh, ini kita offer secara automatik kepada 7.5 juta pengguna. Hmm. So apabila pengguna terima bil sebenar tu, hmm. uh, di sebelah kanan ujung tu, hmm. uh, dalam gambar tu dia nampak kan sertakanlah <laughs> mana tu, ada kuning? Ada kuning. Oh, dalam ya, kuning, kuning, kuning tu ada sebut uh, pelan bayaran mudah. Okay. Uh, plan bayaran mudah. Ha? Uh, uh, kalau you boleh zoom in dalam tu boleh nampak lah. Uh, Kita kata ada satu bayaran penuh berapa, bayaran mudah berapa. Uh, Jadi pengguna boleh ambil, memilih memilih eh? satu. Bayar uh, mudahlah kan. Uh, kalau nak bayar mudah silakan. Uh, kalau ada yang kata saya nak bayar penuh. penuh tidak terikat dengan pun boleh juga kita tidak paksa mana-mana so option kepada pengguna dan kita tidak ada surcharge tambahan tak ada interest pula kata kalau apa kalau bayar mudah ada interest interest tak ada tersebut tak ada memang tak ada kita kata kalau ini amount dia boleh bayar bulan-bulan itulah sampai Disember 2020 baik satu perkara juga yang perlu untuk saya ajukan soalan ini berkenaan dengan pembayaran ini mungkin maaf ada timbul Soalan, bagaimana kalau penggunaan yang dianggarkan sepanjang tempoh PKP ini lebih tinggi maupun lebih rendah daripada penggunaan sebenar? Situasi untuk mengendalikan kes-kes seperti itu, bagaimana Tuan? Dalam kita mengira uh, penjelasan tadi, sekiranya uh, bil anggaran tadi uh, kita keluarkan kurang daripada sebenarnya, uh -huh. maka pengguna akan... Uh, perlu top up lah bayar ah baki tu eh baki daripada yang terlebih tu mm -hmm. tapi sekiranya di sebaliknya mm -hmm. kita menganggarkan uh, lebih mm -hmm. semasa PKP mm -hmm. dan bacaan sebenar kurang kita akan bagi kredit balik kepada mm -hmm. customer account mm ha -hmm. uh, ini banyak juga kita terima ada juga kita terima di pelanggan yang mana pelanggan-pelanggan uh, kita uh, balik kampung dan dia tersekat di kampung. Mm. Jadi bil dia masa PKP itu sebenarnya dia tak ada di rumah. Mm. Dia ada di kampung. Bil di kampung mm. mungkin naik. Mm. Bil di, di pekan ni dia mm. dia, dia, dia kurang. Mm. Tapi kita guna estimate bil bulan Februari. Yeah. Mm. jadi Maknanya kita telah terlebih estimate. Mm. Jangan risau. Kita akan kreditkan kredit. balik mm. dalam akaun tu dan uh, pelanggan boleh nampak sama ada dia negatif ataupun positif. Untuk bil seterusnya ke bagaimana? Untuk bil seterusnya. Okay. Apabila kita buat pererasan. Hmm. Jadi, uh, perkara itu... Uh, sangat jelas dan teratur dalam bil kita. Ya, saya juga uh, ada uh, terbaca bahawa pengeluaran bil anggaran ini uh, bukan sesuatu yang baru diwujudkan semasa PKP tetapi uh -huh. sudah pun dilaksanakan uh, sebelum ini misalnya ketika pembaca meter tidak boleh membuat bacaan meter. Kita uh -huh. perlu perjelaskan takut orang ramai terkejut. Kenapa TNB tiba-tiba buat uh, kaedah begini? kan. Uh -huh. uh, kaedah uh, purata dan penilaian tu memang digunakan pakai uh -huh. uh, sebelum ini juga. Uh -huh. uh, dan itu uh, kita Gunakan seperti yang disebut tadi apabila kita tak dapat akses, hmm. kita tak dapat baca, baca meter. meter. Hmm. Contohnya mungkin kita pergi baca hari itu, uh, pengguna tak ada di rumah. Hmm. Uh, dan kita akan cuba lagi dua kali, dia masih hmm. lagi tak ada di rumah, mungkin hmm. outstation dan sebagainya melancong. Meter di dalam rumah, hmm. kita akan buat bil anggaran mengikut metodologi yang sama. Hmm. Uh, tetapi uh, sebelum PKP ini, anggaran ini hmm bianggaran ni sangat sikit. Ya. Yeah. Sebab kebanyakannya 99% kita boleh baca. Hmm. Kemungkinan adalah uh, kurang daripada 1% yang kita keluarkan bianggaran mm. sebelum mm. PKP. Uh, jadi itu mungkin ramai yang pengguna uh, tak dapat tak terima pun bianggaran sebab mm. kita boleh baca. Hmm. Mm. Mm. Dia mungkin lain situasi dengan orang yang menggunakan uh, meter pintar betul. Ya. Yeah. so boleh jelaskan penggunaan meter pintar itu? Uh, kita uh, dalam kategori uh, meter pintar ini uh, pada tahun lepas kita memulakan projek meter pintar ini. Uh -huh. uh, kita buat pilot projek uh, dan juga kita mulakan pemasangan meter pintar uh, di Melaka. Uh -huh. So di Melaka memang ada pengguna-pengguna kita yang ada meter pintar. Uh -huh. uh, jadi salah satu kelebihan meter pintar ni adalah uh -huh. uh, kita boleh baca bacaan uh, meter itu tanpa uh -huh. pergi ke tapak. Ah. Oh, secara jarak jauh lah ni. Secara jarak jauh okay. daripada office menggunakan software dan komunikasi, kita boleh baca dia. Mm -hmm. Kita boleh baca hari-hari sebenarnya. Mm -hmm. Tapi dalam untuk mengeluarkan bil bulanan ni kita baca setiap bulan dan keluarkan bil tanpa mm -hmm. pergi ke tapak. Mm -hmm. Jadi bagi pengguna yang ada meter pintar ni sebenarnya mm -hmm. dalam tempoh PKP ni dia mendapat bil yang sebenar. Oh, dia tak perlu anggaran? Bil. tak perlu anggaran. Mm -hmm. So dia dapat bil yang sebenar dan pengguna uh, ada dua kategori pengguna yang sebenarnya mendapat bil sebenar satu pengguna meter bita kediaman di Melaka mm hmm uh, dan ada uh, sedikit di uh, di Clown Valley mm hmm dan juga pengguna pengguna industri uh, kuasa besar yeah. yang, uh, pengguna pengguna industri dan komersial kuasa besar ni mm -hmm. kita telah pasang meter pintar ini uh, beberapa tahun yang lepas mm. uh, jadi dia uh, jadi pengguna-pengguna ini dapat bil yang sebenar walaupun kita tak pergi ke tapak. Jadi itu kelebihan hmm. antara kelebihan meter pintar ni hmm. dan insya-Allah selepas MCO ni pun kita nak sambung projek hmm. uh, Mita pintar ni sebenarnya Baik. sebab dia ada banyak kelebihan. Betul. Lah. Ya. Uh, salah satu kelebihannya itu tadi uh, kita hmm. boleh dapat maklumat tanpa perlu kita dapat. baca jauh-jauh kan. Yes. <laughs> Sekarang ini proses uh, pengeluaran bill sudah pun dilakukan kan. Uh, sedikit demi sedikit, sedikit, sedikit dan akan terus berterusan sehingga selesai ke semua uh, pelanggan uh, TNB hmm. mendapatkan bill tersebut. Uh, bagaimana orang ramai yang ingin mendapatkan maklumat terkini untuk kita menutup uh, segmen ini uh, tuan boleh kongsikan platform um, kita sentiasa terbuka untuk menerima pertanyaan hmm. dan memberi penjelasan kepada pelanggan-pelanggan, pada setiap pelanggan. Hmm. Uh, dan ada beberapa keadaan yang uh, pengguna boleh uh, mendapat penjelasan. Hmm. Yang pertama, boleh pergi ke kedai tenaga hmm. uh, untuk mendapat penjelasan hmm. uh, bagi kedai tenaga yang dibuka dan insyaAllah hmm. mulai 1 Jun ini kita akan buka semua kedai tenaga di seluruh Malaysia. Hmm. Uh, dan uh, yang keduanya, boleh juga menghubungi uh, care line Ya. Kita ada pegawai khidmat pelanggan uh -huh. Yang beroperasi uh, Dan sentiasa boleh memberi penerangan uh, Kepada pengguna-pengguna uh -uh. Jadi nombor K-Line ni uh, Famous lah dalam masyarakat uh -uh. kita ni kan uh, uh -huh. 1388 5454 uh -huh. Jadi ini boleh kos uh, pada waktu pejabat uh -huh. Dan kita akan bagi maklumat uh, Yang diperlukan uh -huh. kepada pelanggan uh -huh. Dan kita juga maklum bahawa uh, Mungkin uh, ehm um, masa PKP ini hmm. uh, pengguna pelanggan juga tak mau keluar daripada rumah lagi hmm. dan boleh gunakan uh, saluran uh, uh, talian hmm. Hmm. dan talian kan dan talian eh selain daripada itu kita juga mempunyai uh, saluran digital hmm. uh, melalui Facebook Instagram hmm. Twitter boleh tweet boleh uh, uh, DM hmm. Uh, boleh PM boleh mm. dan mm. kita akan jawab setiap pasti balaslah uh, pasti balas, lah. pasti balas. Yeah. dan kita ada social media team mm. yang melihat kepada semua aduan-aduan tersebut aduan aduan mm. uh. betul jadi dalam tenaga ni kita katakan kita mempunyai tiga saluran hmm uh, klik call come over Tiga c klik pakai keyboard okay uh, facebook come, mm. come over datang kepada mm. kedai tenaga yeah. dan seterusnya call uh -huh. so tiga c ya yeah. Mm hmm call atau, uh, call uh, click itulah call tu itulah jadi pengguna kita sarankan pengguna untuk mendapatkan penjelasan mm -hmm. uh, terus daripada uh, tenaga nasional mm -hmm. uh, dan itu lebih bermanfaat uh, uh, Dibandingkan kalau kita apa ni uh, mengeluarkan kenyataan-kenyataan yang mungkin uh, apa ni um, menyebabkan um, kesan yang yeah, ya keliruan dan impak buruk oh, yeah. dan sebagainya. Baik terima kasih banyak-banyak diucapkan kepada Tuan Insinyur hmm? Megat Jalaluddin Megat Hasan Ketua Pegawai Ahli uh, Puncitan Tenaga Nasional Berhad hmm. kerana memberikan pencerahan kepada kita mengenai uh, pembayaran bil dan juga operasi hmm. TNB sepanjang tempoh perintah kawalan pergerakan hmm. dan juga PKPB ini. Saya doakan terus sukses semoga terus sihat uh, Tuan. Terima kasih banyak-banyak. Terima, terima kasih. Terima kasih. Uh, pesan saya terakhir ialah supaya yeah, sila. pengguna uh, menggunakan yeah. elektrik dengan berhemah. Berhema, uh -huh. dalam untuk kediaman ni yang kita boleh uh, kontrol ialah tempoh masa ekon. Ya. Yeah. kerana itu merupakan Betul. satu uh -huh. faktor yang apa? meningkatkan meningkatkan bil, bil. bil. Uh -huh. uh, dan yang keduanya sentiasa uh, mematikan kesematan elektriklah. Uh -huh. uh, di rumah sebelum nak keluar ke tempat kerja yeah. matikan suis yeah. dan Betul. sebagainya. Itu perkara yang perlu kita titik beratkan insya-Allah. Okey. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih sekali lagi Buan, kerana bersama kami pada hari ini. Bye.